Kerajaan memutuskan mengubah dan menambah baik tata cara pelaksanaan perkhidmatan rangkaian 5G secara rangkaian borong tunggal atau Single Wholesale Network SWN. Menurut Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, 70% pegangan saham Digital Nasional Berhad DNB kini dibuka kepada semua pengendali rangkaian mudah alih di negara ini. Manakala 30% lagi, jelas Tengku Zafrul, merupakan equity kerajaan. Untuk pelaksanaan rangkaian 5G, kerajaan telah memutuskan untuk mengekalkan pelaksanaan rangkaian dan infrastruktur 5G negara yang berpandukan bekalan dan berdasarkan pemulihan kos melalui rangkaian borong tunggal ataupun Single Wholesale Network. Seperti yang diputuskan oleh Jemaah Menteri, kerajaan akan menawarkan sehingga 70% daripada equity Digital Nasional Berhad ataupun DNB kepada pengendali rangkaian mudah alih ataupun MNO yang komited kepada perjanjian akses untuk perkhidmatan borong. Dengan struktur pemilikan baru, kerajaan akan memegang 30% equity, DNB akan dikawal selia oleh KKMM, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, selaku kementerian yang bertanggungjawab ke atas industri telekomunikasi melalui SKMM. Menurutnya, DNB turut mengekalkan harga borong semasa 5G iaitu kurang daripada 20 sen setiap gigabyte. Jelas beliau, ia akan menjadikan kos 5G lebih berpatutan dan menggalakkan rangkaian itu digunakan dalam kalangan pengusaha dan perniagaan di negara ini. Tengku Zafrul berkata demikian dalam sidang media bersama Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa pada Rabu. Sementara itu, menurut Anwar, dengan keputusan diambil kerajaan itu, tidak timbul isu monopoli oleh DNB. Antara kebimbangan melihat kepada DNB sebagai monopoli tidak lagi berbangkit kerana kerajaan dengan ini membuka peluang untuk 70% daripada saham DNB itu sendiri turut dimiliki oleh syarikat-syarikat. Jadi tidak lagi timbul DNB sebagai satu konsep monopoli, melainkan DNB sekarang ini menjadi satu usaha sama di antara kerajaan dan juga di peringkat swasta sendiri. Kedua, kita juga, Jemaah Menteri telah mengambil kira reservation industri yang mana cadangan awalnya ialah untuk pada tahun 2024. Barulah kita menjemput ataupun membuka peluang bagi telcos untuk mengambil saham-saham itu. Tetapi mengambil kira pandangan daripada industri sendiri, kerajaan bersetuju untuk mempercepatkan proses tersebut supaya mereka sama-sama terlibat seawalnya dalam membuat program roll out. Baik, beralih ke perkembangan luar negara, Arab Saudi kini dalam perbincangan bersama China untuk menggunakan yuan sebagai mata wang pembelian minyak. Dan jika ini berjaya dilakukan, dominasi dolar akan terjejas dalam transaksi emas hitam itu. Dan sekitar 80% jualan minyak dunia dilakukan dalam dolar dan Arab Saudi juga menggunakan dolar sejak 1974. Tindakan Arab Saudi itu adalah protes kepada pentadbiran Joe Biden yang dilihat enggan masuk campur urusan perang di Yaman. Malah pada 2020, Biden berkata Arab Saudi tidak dianggap sebagai negara rakan sekutu. Sebelum ini, Putera Mahkota Arab Saudi, Mohammed bin Salman, enggan jawab panggilan telefon Biden untuk membincangkan soal meningkatkan pengeluaran minyak susulan pengharaman import minyak Rusia oleh Amerika Syarikat.